Dia kata, kesianlah rakyat Malaysia ni. Jatuhkanlah Anwar Ibrahim ni. Sebab rakyat sekarang tengah menderita, ekonomi tengah merudum. Sepanjang dua minggu kempen, saya banyak mengikuti dan tengok sendiri ceramah-ceramah dan kempen yang telah dibuat oleh lawan kita Perikatan Nasional. Saya telah melalui banyak kempen pilihan raya sebelum ini, tapi ini adalah antara kempen yang paling menarik sebab banyak penemuan-penemuan baru yang tak pernah saya tahu sebelum ini. Contoh dia, inilah pilihan raya yang pertama yang saya dapat tahu bahawa kelayakan ISO itu adalah kepada manusia. Saya tak pernah tahu sebelum ni saya kerja berpuluh tahun dah. Tiap-tiap tahun kena sediakan untuk audit ISO. Selama ini saya ingat ISO itu ialah pensijilan mengenai pengurusan yang diberikan kepada syarikat-syarikat atau organisasi. Tapi Alhamdulillah terima kasih kepada Perikatan Nasional sekarang rakyat Malaysia sedia maklum tak payah pergi universiti dah. Universiti tak payah, SPM tak payah. Lepas ini kita ramai-ramai beritahu anak-anak kita ikutlah macam Abang Bidin dekat Sungai Bakap ambil ISO cukup. Kempen juga saya tak pernah tahu cerdiknya air. Kita memang tahulah air ni penting mandi semua. Tapi kali pertama saya dapat tahu air ini cerdik. Dia tahu yang mana Cina dan yang mana Melayu. Sebab Sanusi kata awal kempen dalam minggu pertama. Dia kata seluruh Pulau Pinang ni tak ada masalah air pun tempat lain yang bukan tempat Melayu. Tapi Sungai Bakam ni sebab dia kawasan Melayu air tak ada. Sebab tu saya kata hanya Ketua Menteri Chao Kuan Yau saja dia boleh hajar air. Air bila kamu masuk paip, kalau kamu pergi rumah orang, kalau tengok rumah Cina, kamu keluar. Tapi kalau rumah Melayu, kamu patah balik cari rumah Cina yang lain. Selain daripada benda-benda yang yalah, tak masuk akal macam itu, seluruh kempen Perikatan Nasional kali ini Tujuannya ialah untuk membina kebencian kepada Anwar Ibrahim yang lahir di Hospital Sungai Bakap. Kalau saya perikatan nasional, saya fikir bahawa Sungai Bakap ni ada tempat dan hubungan yang istimewa dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim Perdana Menteri Malaysia sebab dia lahir di Sungai Bakap. Ayah dia dulu dresser dekat Hospital Sungai Bakap, lahir kat Sungai Bakap. Jadi kalau saya nak hentam Anwar Ibrahim, saya fikir 20 kali juga. Sebab anak beranak dia ada kat sini. Orang yang masih ingat kepada Allah Ya Arham Pak Ibrahim dulu. Kemudian Datuk Sri Anwar sekarang. Kalau saya, saya ingat kalaulah kita nak jadikan isu pun, kena berhati-hati. Tapi tak. Sepanjang dua minggu kita tengok bertalu-talu. Dan bila kita jawab, Sampai sekarang dia tak boleh jawab balik. Mula dia kata, ustaz dia kata bahawa Anwar Ibrahim ini adalah ejen Yahudi dan kerajaan sekarang ada penasihat-penasihat IMF sekarang Beberapa keputusan yang dibuat oleh kerajaan kononnya adalah untuk mengikut telunjuk IMF. Dia tak tahu pun menatang apa IMF tu. Kalau kita tanya orang yang duduk berceramah semua atas pentas Perikatan Nasional, tanya Ustaz main jap sini Ustaz. Ustaz tahu tak IMF tu menatang apa? Dia o -o -o -o. Tanya I tu untuk apa? M tu untuk apa? F tu untuk apa? Pun dia tak tahu. Tahu tak bila IMF ni ditubuhkan? Pun dia tak tahu. Tahu tak apa fungsi IMF ini ditubuhkan? Pun dia tak tahu. Tapi dia hanya menggunakan kempen kali ini untuk menimbulkan kebencian dan main dengan politik yang 20-30 bulan yang lepas bahawa kalau tidak undi Perikatan Nasional, maka negara ini kalau dulu dia kata jatuh kepada China, sekarang dia kata jatuh kepada Israel pula. Tan Sri Muhyiddin Yassin, dia datang malam semalam Kempen dia daripada tahun 2020 sampai sekarang kempen dia sama Pak Cik. Dia kata kesianlah rakyat Malaysia ni. Jatuhkanlah Anwar Ibrahim ni. Sebab rakyat sekarang tengah menderita, ekonomi tengah merudum. Dia tanya dalam parlimen, saya jawab, dia terduduk. Ketua Pembangkang Hamzah Zainuddin mainkan perkara yang sama dalam parlimen saya jawab terduduk. Ahli parlimen dia baik pasir mas ke baik temeluh ke pendang tak. Dia tak berani dengan aku. Dia baik. Kalau perhati pendang tak pernah tanya soalan kat saya. Ha. Tapi ada lah yang cuba nak jadi hero daripada Perikatan Nasional ni. Selalunya Putrajaya ke Bacok ke pasir mas ke. Macam pun tak berani tanya saya. Temeluh lah yang terkebil kebel duduk tanya. Ha. Dia ada ulang benda yang sama. Ekonomi tengah merudum. Kesian dekat rakyat. Ekonomi tengah merudum. Kesian dekat rakyat. Saya tanya balik. Kod mana ekonomi merudumnya? Cuba beritahu. Kod mana? Eh jangan sembangnya. Kalau nak kata ekonomi merudum, bagi bukti satu persatu. Macam mana kita tentukan prestasi ekonomi sesebuah negara? Kita tengok kepada kadar pertumbuhan ekonomi. Kita tengok kepada kadar pengangguran, berapa orang yang ada kerja, berapa orang tak ada kerja. Kita tengok kepada kadar pertumbuhan gaji tahunan. Kita tengok kepada kadar inflasi. Kita tengok kepada kadar kemasukan pelabur melalui FDI, pelaburan asing. Terus kita tengok kepada prestasi saham-saham di pasaran saham. Ini yang paling bersoal. Saya tanya dia kot mana yang merudum. Setiap satu itu Semuanya jauh lebih baik daripada masa Muhyiddin Yassin jadi Perdana Menteri. Pertumbuhan ekonomi. Insya-Allah tahun ini kita melepasi 4% dan Malaysia dilihat sebagai negara yang ekonominya berkembang paling rancak di rantau ini. Tahun ini dan insya-Allah tahun depan. Mata wang ringgit dia kata ah, salam 4.7. Salam itu, salam ini. Dia kata apalah mata wang teruk ni. Sedara-sedari, mata wang ni jangan tengok semata-mata yang 4.7, 4.5 tu. Mata wang ini adalah tukaran yang dinamik. Kalau kita berdagang dengan US, kita beli dolar, kita dia kita kena bayar. Kita juga berdagang dengan Indonesia. Indonesia juga berdagang dengan dolar. Jadi akhirnya dia adalah satu ukuran yang relatif. Baik eh. Hari ini rm ringgit sen. Dia telah mengukuh selama seminggu. Baik. Mata wang lain di rantau ini. Singapura dollar, rupiah, Thai baht, peso. Apa cerita? Dia tak sebut yang itu. Kerana kalau ikut pasaran, mata wang ringgit tahun ini 2024, adalah satu-satunya mata wang di rantau ini yang mengukuh berbanding dengan dolar. Mata wang lain semua jatuh termasuklah Singapura. Dia tak jawab bab itu. Kenapa dia RM4.71, kenapa dia bukan RM4.50? Ada dua tiga sebab yang di luar kawalan kita. Pertama ialah kerana kerajaan Amerika Syarikat sampai sekarang tak menurunkan lagi kadar bunga. Selagi tak turun, selagi itulah wang ini ada di US sebab dia akan dapat interest lebih tinggi. Dia 5%, 5 lebih, kita 3%. Buat apa dia main kat sini? Itu pertama. Yang kedua, sebab perubahan-perubahan politik antarabangsa ini menunjukkan bahawa ekonomi dan pasaran kewangan antarabangsa masih lagi bergolak lepas satu-satu. Mula perang dekat Ukraine, Kemudian perang dekat Palestin dan Gaza. Dan yang terbaru apa dia? Apa perkembangan geopolitik ekonomi antarabangsa yang menyebabkan US mengukuh? Bila dolar mengukuh mata wang lain, contohnya ringgit Malaysia. Walaupun dia naik, dia tak boleh naik sampai ke RM4.60, RM4.50. Apa perkembangan yang berlaku minggu lepas? Ah, ini kalau tanya Muhyiddin Yassin, dia pun terpinga-pinga sakit perut, dia pergi toilet lah. Minggu lepas apa dia? Minggu lepas, kerajaan Perancis membubarkan parlimen dengan terburu-buru. Sebab dia takut kalah dalam pilihan raya akan datang selepas melihat parti-parti perkauman ekstremis kanan nampak ada menang besar dalam pilihan raya peringkat Banda-banda, municipal council elections. Bila dia bubahkan, bila Macron bubahkan parlimen, tiba-tiba, maka pasaran dunia takut parti yang berfahaman ekstremis kanan itu menang. Bila dia takut, dia jual semua Euro pun dia jual, saham di Perancis pun dia jual, dia ambil duit itu pergi letak dekat US dalam dolar. Jadi walaupun tak ada kena-mengena dengan kita, bila US mengukuh, ringgit kita walaupun sebenarnya prestasinya terbaik di rantau ini, dia dok main dekat 4.7 tu lah, tak bergerak. Sebab kita mengukuh, US pun mengukuh lagi. Tapi berbanding dengan mata wang-mata wang lain, ringgit adalah mata wang yang prestasinya paling baik di rantau ini untuk tahun 2024. Muhyiddin Yasin, lain kali kalau nak kata ekonomi merudum, bentang fakta satu-satu macam saya, oh, barulah kita boleh berbahas. Kemudian apa lagi? Pasaran saham. Pasaran saham, Uncle Aunty yang ada saham, you semua tahu. Pasaran saham Malaysia ni daripada bulan Julai tahun lepas, dia naik tak turun-turun dan naik pada kadar yang steady. Sekarang ini 1615 mata, dan dijangka akan terus naik menokok pada kadar 5 hingga 9 peratus dalam tempoh 12 bulan akan datang dan pasaran menjangkakan menjelang akhir tahun ini dia boleh melepasi paras 1650 ke paras 1700 mata. Kalau Pak Cik beli saham tahun lepas, katakanlah bulan 5 tahun lepas, tahun ini Pakcik dah untung 20% kenaikan harga dia. Sekali lagi, pasaran saham kita adalah yang terbaik di rantau ini untuk tahun 2024. Kadar pengangguran adalah yang paling rendah sejak daripada tahun sebelum 2018 pun. Ini adalah kadar pengangguran yang paling rendah selama bertahun-tahun. Zaman Muhyiddin Yassin, berapa ramai orang kena buang kerja? Berapa orang yang hilang mata pencarian. Semua itu semua sekarang dah dapat balik kerja. Sebab itu kadar pengangguran dalam negara kita ini sekitar 3.5% yang dikira antara yang terbaik dalam tempoh 7-8 tahun yang lepas. Kenaikan gaji. Kenaikan gaji swasta, kenaikan gaji awam tu kita sedia maklum lah. Memang Datuk Seri Anwar dah umum dan belanjawan nanti bulan 10, Kaki tangan awam insyaAllah lah. Saya pun kaki tangan awam juga. Jadi saya tak tahu gaji saya naik ke tidak. Tapi dia tak ada beza. Kerana Anwar Ibrahim potong 20%. Jadi naik gaji pun kena potong juga. Menteri-menteri tau Terutama menteri PKR. Kita orang gaji kena potong 20% tau. Jadi saya rasa kalau... Kita orang naik gaji pun sebab... Penjawat awam naik gaji. Nanti... Anwar Ibrahim bukan saja naik gaji penjawat awam untuk menteri PKR, dia naikkan juga potongan. Jadi naik gaji, potong daripada 20%, tengok-tengok potong 30% lepas ini. Baik. Gaji perkhidmatan awam kita tahu. Tapi gaji swasta untuk tahun 2023 dan berterusan 2024, kenaikannya juga adalah antara yang tertinggi dalam tempoh 6-7 tahun yang lepas. Kenaikan gaji purata kaki tangan swasta ialah sekitar 4 hingga 5 peratus. Tahun lepas dan tahun ini dijangka akan naik lagi. Sedara -sedara. Jadi sebab itu saya boleh sebut satu demi satu demi satu. Harga barang. Dia kata kesianlah kepada rakyat. Kesianlah sekarang ini semua teruk ni menderita. Eh, inflasi 1.8%. Zaman kamu inflasi 4% tau. Kenaikan harga barang zaman dia dulu naik tiap-tiap bulan ni dua kali ganda lebih cepat daripada sekarang. Inflasi Malaysia adalah antara yang terbaik di dunia. Jadi kok mananya kata ekonomi merudum? Sebab itu saya kata akhir sekali kita semua tahu permainan mereka. Dia akan gunakan emosi pertamanya untuk mengapi-ngapikan terutamanya yang Melayu supaya agenda membodohkan rakyat ini dengan hanya dia main api sentimen, rakyat tak pandang dah semua fakta ni, dia tak pandang dah. Dia tak pandang sebenarnya Tun Mahathir yang rapat dengan mereka yang mula-mula menjemput, yang mula-mula berjumpa dengan BlackRock. Dia tak pandang dah. Dia tak pandang bahawa ekonomi satu dunia sedang melihat kepada Malaysia yang kata Malaysia akan ada potensi yang baik 3-4 tahun. Dia tak nak rakyat tahu bab itu. Jadi dia terus beritahu, menderita, menderita. Eh, yang sangat menderita ni sebenarnya ialah pimpinan Perikatan Nasional. Sebab dia sakit hati, dia tak boleh jadi kerajaan, tak boleh jadi menteri ni. Rakyat ni memanglah. Kita adalah tekanan sana sikit, tekanan sini sikit. Tapi keadaan ini jauh lebih baik daripada zaman dia jadi kerajaan. Dan sekarang ini sedang diselesaikan satu persatu. Bab harga barang, bab gaji. Jadi insya Allah yang betul-betul sakit menderita ni saya tahulah Muhyiddin Yassin.